Kejohanan sepak takraw semakin banyak. Macam-macam peringkat daripada pelajar sekolah sampai yang satu state, tiga state. Tapi ada satu masalah yang jarang-jarang orang nak cerita. Apa masalah tu? Masalah ni selalu ditimpa oleh sama ada pembimbing-pembimbing ataupun jurulatih-jurulatih ataupun rakan sepasukan. Apakah masalah dia? Apa masalah ni? Masalah stroking musuh. Ha. Stroking busuk ni selalu kita dapat lihat bila pasukan tu adalah pasukan yang terdiri daripada pemain-pemain muda yang mana mereka dia ada masalah kebersihan. Kalau duduk asrama jadi jarang-jarang basuh baju, duduk rumah bujang basuh stokin ni mungkin 2-3 minggu sekali. Dia punya bau memang tak boleh belah. Akibatnya bila dia orang nak pasang kasut, nak buka kasut, dia punya bau paing. Ha, kalau kita tengok kadang-kadang kalau di dalam kereta kan, coach ataupun pembimbing, cikgu ke, mesti tahan nafas saja. Sebab apa? Ini stokin memang tak basuh ni lah. Itu nasihat saya kepada anda semua. Antara perkara penting dalam bersukan ni adalah disiplin. Antara disiplin yang anda kena consider adalah kebersihan. Jadi stokin ni, rajin-rajinlah basuh. Janganlah malas sangat. Muka handsome, stokin busuk. Apa dah?